Hai, Assalamualaikum. Dah lama Mun tak bersiaran di YouTube channel Mun kan? Okay, hari ni Mun nak kongsikan resepi mee goreng mamak tanpa sayur sebabnya orang rumah tak makan. Jadi, okay, mula-mula kita nak pasang dulu diffuser daripada Shades of Nature. Mun suka bau rose dia sebab kalau kita diffuse oil dia kan, bau dapur, bau rumah, bau bilik tidur jadi sangat wangi. Okey, jom mula-mula nak masak mi goreng mamak ni adalah cara Mun suka rebus dulu mi kita. Sebab apa? Kalau kita rebus, mi tu akan kurang rasa kapur dan juga dia rasa dia lebih lembut. Dia punya tekstur dia lagi lembut. Jadi bila dah masukkan mi kita tu, kita kalau kata kepunggahkan ya. Okey, kita punggah-punggahkan ya. Kita biarkan dia rebus selama 5 ke 7 minit. Sekarang kita nak teruskan dengan bahan yang lain, iaitu kita akan buat cucur. Jadi cucur ni menggunakan, kita ambil sukatan satu cawan lah ataupun sukatan cawan 250 ml. Mun masukkan setengah cawan tepung naik sendiri dan juga setengah cawan tepung gandum. Okey, Mun nak tengok balik mie yang tengah direbus tadi. Okey, ni dah kembang dah ni, jadi Mun tutup api dulu ya. Untuk mie ni, Mun tapis dulu, kita bawa keluar air dia, kemudian kita letak tepi ya. Untuk cucurnya tadi, Mun masukkan dalam sedikit saja serbuk kunyit, pastikan cuma nak ada warna kuning saja, warna kuning kunyit. Kemudian kita masukkan air dalam satu cawan, maksudnya sukatan satu cawan tepung, satu cawan air. Kita kacau sehingga adunan menjadi sebati, masukkan sedikit garam ataupun garam secukupnya. Kemudian kita boleh goreng cucur kita. Okey, cucur ni pastikan minyaknya panas dulu je. Kemudian kita boleh masukkan kita punya cucur satu persatu sehingga muat kita punya muatan minyak dalam kuali tu. Jangan masukkan terlalu banyak walaupun dia akan kembang, tapi kalau masak terlalu banyak takutnya tak cukup kembang. Okey. Untuk bahan-bahannya, bahan basah kan, Mun guna meatball sebab dia lagi mudah lah sebab Mun tak guna ayam. Kalau nak guna ayam boleh, nak guna fishball, fish cake, apa-apa tambahan pun boleh. Okey, untuk meatball ni, Mun suka potong kepada 4 bahagian. Mula-mula Mun potong separuh, kemudian Mun potong lagi separuh. Kalau nak kecil sikit pun tak apa, nak potong 8 ke 6 ke tak kisah. Tapi jangan besar sangat, nanti tak boleh makan. Okey, sekarang kita balik semula dengan kita punya cucur. Cucur ni kalau boleh kita goreng lama sikit supaya dia macam rangup dan dia macam ada crunchy tu. Memang best lah. Okey, untuk nak masak ni, Mun guna chili bo. Kalau nak tambahan perencah bihun mi goreng, bihun goreng adabi, kicap mi yang pekat tu lah, dan juga cube ayam. Kita potong kita punya bawang ni menggunakan separuh sahaja, tak payah banyak-banyak. Untuk bawang merah ni, Mun potong halus-halus. Dia ada cara kata potong dadu ke potong apa kan, Mun potong halus je tak kisah pun. Sama juga dengan kita punya bawang putih. Kemudian kita potong pula kita punya cucur. Sama juga macam meatball tadi, Mun potong kepada 4 bahagian. Kita potong separuh, kemudian kita potong lagi separuh. Kan nampak macam sedap je sebab dia lembut. Okey, kemudian kita nak masak kita punya mie goreng. Cara pertama yang menggorengkan, menghasilkan mie goreng tu sendiri, kita masukkan kita punya bawang merah dan juga bawang putih. Masukkan cili bo dalam 3 sudu besar. Sebenarnya kita boleh je buat cili bo mana-mana lah, kita buat ke kita beli ke tak kisah, asalkan ada cili bo. Masukkan perencah bihun goreng adabi. Kalau tak nak masukkan tak apa, boleh je kita adjust. Kemudian masukkan air dalam satu cawan. Masukkan cube ayam satu saja ya. Gaulkan masakan supaya kesemuanya sebati dengan baik. Kemudian masukkan dalam 2 sudu besar kicap pekat. Kicap pekat ni jangan masukkan terlalu banyak sebab nanti kalau kita masukkan banyak nanti dia masin. Masukkan kita punya meatball yang sudah dipotong 4 tadi. Kita gaulkan lagi supaya meatball tu masak. Masukkan 1 sudu besar gula. Masukkan garam secukupnya. Kita gaulkan lagi. Dan akhir sekali kita masukkan kita punya mie yang dah direbus tadi. Mie yang dah direbus ni dia lebih kembang, dia lebih berwarna putih dan juga kurang rasa kapur. Kena kurang rasa kapur ni lah yang
sangat penting ya, sebab kadang-kadang bila ada rasa kapur tu, dia memberi kesan dalam kita punya ekspresi ataupun impression kita pada makanan tersebut kan. Jadi kita gaulkan kesemua bahan tu, kita masukkan cucur kita yang dah dipotong tadi, kita gaulkan sehingga sebati. Jadi kita punya mee goreng mamak simple dah siap. Tapi satu kena ingat, macam Mun cakap tadi, Mun tak letakkan sayur sebabnya orang rumah tak makan. Jadi tak nak pula nanti dia kuis-kuis sayur letak tepi pinggan kan. Okey, inilah dia kita punya mee goreng mamak. Mee goreng mamak ni memang sangat simple. Dia mudah je. Kalau nak letakkan sayur pun boleh. Kalau nak letak kita punya fishball ke, fish cake ke, ataupun accessory lain yang memeriahkan lagi kita punya masakan kita, boleh je, letak je. Yang pasti Mun hanya menyediakan basic macam mana nak buat mee goreng mamak yang mudah. Okay, selamat makan semua. Assalamualaikum.